Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hasrizal Abdul Jamil, pengarah pendidikan di Yayasan Pendidikan Khalifah, ingin menjemput tuan-tuan dan puan-puan untuk bersama-sama bagi mengumpul dana mendapatkan bangunan yang diperlukan untuk operasi Khalifah Model School Secondary. Sumbangan tuan-tuan dan puan-puan amat bermakna untuk menjayakan apa yang kita usahakan di sekolah ini, bukan sahaja untuk memberikan pendidikan yang bermakna dan baik bagi anak-anak yang sedang berada di sekolah, tetapi juga ia merupakan sebahagian daripada perjuangan kita untuk melakukan islah terhadap model dan sistem pendidikan. Menginfakkan harta untuk membantu pendidikan selalunya dirujuk kepada keperluan yang membabitkan pelajar-pelajar yang terhalang daripada mendapat peluang bersekolah disebabkan oleh kemiskinan dan masalah hidup. Tetapi membetulkan kebincangan di dalam sistem sukar untuk dilihat sebagai satu perjuangan, dan itu adalah sebahagian daripada kerumitan yang kita hadapi pada mendapatkan sokongan kepada usaha-usaha yang dilakukan oleh Yayasan Pendidikan Khalifah pada memodelkan pendidikan yang berasaskan kepada pandangan Islam. Jika idea perjuangan jangka panjang ini merupakan sesuatu yang bermakna di dalam penghayatan tuan-tuan dan puan-puan terhadap apakah itu pendidikan Islam, mudah-mudahan Allah menghitungnya sebagai infak fi sabilillah seperti yang disebutkan di dalam surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Dan nafkahkanlah hartamu di jalan Allah dan janganlah kamu campakkan dirimu ke dalam kebinasaan, dan perelokkanlah kerja-kerja infak tersebut kerana sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang memperelokkan kerja-kerja mereka. Terima kasih.